Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Eni Dawlas dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 12 September 2020. Rakyat Sabah memerlukan wakil rakyat yang tetap pendirian dan benar-benar berkhidmat untuk mereka. Pergolakan yang berlaku sekarang sememangnya menyukarkan lagi kemelut politik tambahan pula ketika pandemik COVID-19 yang belum reda. Pensyarah Kanan Komunikasi Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Universiti Malaysia Sabah Profesor Madya Dr. Lee Kok Tiong telah menjangkakan pergolakan ini akan berlaku sejurus keputusan PRU 14 yang lalu tetapi melalui pilihan raya juga perkara ini dapat diatasi secara demokrasi. Bagi saya mungkin rakyat harus ambil ketetapan bahawa budaya yang tidak sihat ini budaya apa macam parti melompat ini harus dihentikan. Okay. Dan semua ini actually adalah di tangan kuasa pengundi. Dan sebenarnya pilihan raya merupakan pendekatan terbaik untuk apa tu dalam sistem demokrasi ini, iaitu mengembalikan mandat rakyat itu balik semula kepada rakyat untuk memilih. Bagaimanapun berdasarkan keadaan politik Sabah, Profesor Madya Dr. Lee berkata banyak calon bebas dijangka bertanding kali ini kerana mereka hilang kepercayaan kepada wakil rakyat sedia ada. Saya menjangkakan pada kali ini kita akan menyaksikan banyak calon-calon bebas okay, daripada kalangan mereka yang rasa kecewa dengan kedua-dua belah pihak sama ada Perikatan Nasional ataupun warisan. Okay. Dan atas sebab faktor begitu banyak parti bertanding pada kali ini saya menjangkakan undi pada kali ini akan berpecah. 73 kerusi DUN dipertandingkan pertambahan 13 kerusi baru berbanding 60 kerusi pada PRU ke-14. 1.12 juta pengundi layak memilih. SPR menjangkakan lebih 70% pengundi akan menunaikan tanggungjawab. Setakat semalam, 15 parti dengan 276 calon mengesahkan untuk bertanding dan akan mengemukakan pencalonan masing-masing di 64 pusat penamaan calon. Pengarah Suruhanjaya Pilihan Raya Sabah, Rohimar Rahia berkata, tiada perkumpulan beramai-ramai penyokong atau perarakan penyokong parti mengiringi calon ke pusat penamaan calon dibenarkan SOP wajib dipatuhi ketika calon dan penyokong di hari penamaan calon supaya penularan COVID-19 dapat dibendung Sementara itu polis Sabah mengingatkan semua calon-calon parti, wakil-wakil parti dan orang awam agar mematuhi arahan semasa, undang-undang dan SOP sepanjang proses PRU DUN Sabah berlangsung. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali dalam kenyataan media berkata sempena proses penamaan calon, hanya tiga orang sahaja dibenarkan hadir dan masuk ke pusat penamaan calon PPC bagi mengemukakan dokumen penamaan calon iaitu calon, pencadang dan penyokong. Wakil parti dan penyokong parti tidak dibenarkan masuk ke PPC aktiviti berkumpul dan berarang oleh penyokong parti juga tidak dibenarkan sepanjang proses penamaan calon. Datuk Hazani berharap semua calon mendapatkan SOP dan patuh SOP bagi mengelak sebarang tindakan undang-undang dikenakan selain mengelak penularan COVID-19 yang semakin meningkat di negeri ini. Baik, untuk penamaan calon di kawasan Dun Sulaman, kita bersama wartawan Sarifah Munazrah Sarif di Dewan Sri Sulaman Tuaran. Sarifah, silakan. Ya ya dengar. Dengar dengar ya. Baik, terima kasih En. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Proses penamaan Kain 12 Sulaman Alhamdulillah pada pagi ini berjalan dengan lancar dan keadaan di sekitar Dewan pagi ini dalam keadaan baik, cuaca pun baik dan tidak ada seorang pun penyokong parti ataupun calon daripada mana-mana parti yang hadir di dalam Dewan maupun di sekitar Dewan ini untuk memberikan sokongan kerana ianya sudah pasti selaras dengan arahan yang telah pun dikeluarkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR untuk tidak membenarkan seorang pun penyokong berada di dewan ini dan ianya sudah pasti uh, sedikit jauh berbeza berbanding dengan PRU sebelum ini yang mana suasana di sekitar dewan ini begitu sunyi dan tenang dan juga mematuhi peraturan ataupun prosedur operasi standard yang telah ditetapkan dalam memastikan rantaian COVID-19 ini uh, tidak uh, dapat kita putuskan. Baik saudara uh, untuk proses penamaan calon sempena dengan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 di N12 ini dijangkakan Dun Sulaman ini bakal menyaksikan pertembungan tiga penjuru membabitkan daripada calon pribumi bersatu iaitu yang mana merupakan penyandang kerusi untuk N12 Sulaman itu Datuk Seri Panglima Haji Ji Haji Nor yang akan ditentang oleh calon daripada parti warisan Sabah iaitu Datuk Ali Asgar bin Asri dan juga calon daripada parti cinta Sabah Datuk Haji Rekan. Namun ianya hanya jangkaan kita tidak tahu lagi tidak, tidak pasti lagi aa, keputusan hanya akan diumumkan aa, lebih kurang aa, selepas sahaja mendapat keputusan secara rasmi siapakah calon-calon yang bakal bertanding untuk N12 Sulaman Tuaran ini baik saudara sedikit makluman berkenaan dengan N12 Sulaman Tuaran ini setakat ini berdasarkan aa, statistik yang telah pun dikeluarkan oleh pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR jumlah pemilih berdaftar di N12 Sulaman Tuaran ini adalah seramai 1711 pemilih berdaftar daraftar dan secara keseluruhan untuk P170 Tuaran ini jumlah pemilih berdaftar adalah seramai 54286 pemilih berdaftar dan itu saja saya kira yang dapat kami kongsikan untuk anda dari N daripada N 12 Sulaman Tuaran saya Sarifa Munazah Sarip berita RTM Terima kasih Sarif Adi Tuaran dan untuk penamaan calon bagi kerusi Dun Senalang Pula, wartawan Mazrona Kalinggalan telah pun bersedia di Dewan Masyarakat Semporna untuk laporan seterusnya. Silakan Mazrona. Baik, terima kasih. Dan petugas-petugas uh, pilihan -petugas raya telah pun berada di sini uh, sejak seawal 7 pagi tadi untuk bersedia bagi proses penamaan calon yang akan dibuka pada pukul 9 pagi ini. Memandangkan PRU DUN Sabah ke-16 ini dilaksanakan dalam tempo PKPP, semestinya pematuhan SOP itu antara yang ditekankan Kerana itu saya difahamkan tidak akan ada perarakan daripada mana-mana parti uh, penyokong. Sebentar tadi saya juga sempat meninjau uh, keadaan di sekitar dewan ini uh, dan di luar dewan kawalan keselamatan juga dilakukan oleh anggota keselamatan bagi memastikan pagi ini semuanya berada dalam keadaan baik dan di dewan ini juga SOP dilaksanakan iaitu pemeriksaan suhu yang dilakukan oleh petugas kesihatan di luar dewan bagi memastikan mereka yang masuk ke dalam dewan ini dalam keadaan baik dan tidak bergejala malah bilangan media yang uh, dibenarkan berada di dalam dewan juga diterhadkan bagi mematuhi SOP. Bagi DUN N65 Senalang ini terdapat sebanyak 14336 pengundi yang berdaftar dan layak mengundi. Untuk makluman anda juga selain uh, N65 Senalang uh, di dewan ini juga akan diadakan proses uh, penamaan calon bagi dua lagi ADUN uh, iaitu N64 Sulabayan dan N66 Bugaya. Pada PRU ke-14 yang lalu, kerusi ini menyaksikan pertembungan satu lawan satu di antara Parti Warisan Sabah dan Barisan Nasional dengan kemenangan berpihak kepada Datuk Seri Muhammad Syafi' Abdul dengan majoriti 5301 undi. Kami akan terus kongsikan perkembangan mengenai penamaan calon di N65 Senalang ini. Jadi teruskan bersama kami di berita RTM yang sahih hanya di berita RTM. Kita teruskan bersama NN Silakan. Pak Cemerlang, sih Mas Rona, situasi terkini COVID-19 di Sabah. Kes baru COVID-19 di negeri ini melonjak ke angka 167 semalam menjadikan Sabah negeri keempat tertinggi merekodkan kes COVID-19 di negara ini dengan jumlah kes 759. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah, kes semua kes itu daripada kluster benteng LD di Tawau melibatkan 76 warga negara. 70 kes adalah banduan penjara dan 6 kes melibatkan orang awam yang dikesan melalui saringan kontak rapat. Baki 91 kes lagi melibatkan 61 warga Filipina dan 30 warga Indonesia. Lebih 1000 individu masih menunggu keputusan saringan COVID-19. Sementara itu menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, jumlah pesakit sembuh kekal 409 manakala 342 pesakit masih menerima rawatan. Tawau merekodkan 251 pesakit, Lahad Datu 89 dan Kota Kinabalu dan Kinabatangan masing-masing satu kes. Sehingga kini 443 individu menjalani kuarantin di pusat kuarantin dan 427 orang menjalani kuarantin di rumah. Angka kematian akibat COVID-19 kekal 8 kes. Sementara itu, tiada arahan penutupan pasar malam tamu mingguan. Pasar Borong, Gerai Buah dan Gerai Terbuka di Tawau daripada Kerajaan Pusat. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pihak berkuasa tempatan PBT tiada kuasa untuk menutup mana-mana lokaliti maupun premis tanpa arahan Kerajaan Pusat. Menurut Datuk Ismail Sabri, tindakan PBT di daerah itu mengarahkan pasar berkenaan tutup sempena perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP boleh mengundang panik dalam kalangan penduduk di daerah itu. Di Tawau ini, ada keluar arahan daripada PBT untuk menutup pasar dan sebagainya. Ini salah, tidak boleh dilakukan. Kerana SOP hanya boleh dikeluarkan oleh kerajaan persekutuan, bukan oleh kerajaan negeri ataupun PBT. Beliau memberitahu sidang media sempena lawatan kerjanya ke Kem Sri Kinabatangan Sandakan. Dato Ismail Sabri mengulas notis penutupan pasar malam, tamu mingguan, pasar borong, gerai buah dan gerai terbuka oleh Majlis Perbandaraya Tawau. Sekian berita bagi Sabah budaya norma baharu pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Anissa Daulas, salam hormat. Jaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.daic.gov.my. Number 10, ignoring countries that are extremely racist towards their migrant workers. I've traveled all around the world and I have several friends that are migrant workers, and there are several places where I discovered that people were very racist towards migrant workers. And actually, in Malaysia, migrant workers are treated better than almost anywhere else in the world. Here, locals of a different country call legal migrant workers lazy, messy, unhygienic. Assalamualaikum dan salam hormat. Bersama saya Muhammad Azizi Rahim dalam berita pagi Sarawak edisi Sabtu 12 September. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Hubungan baik antara kerajaan negeri dengan pemimpin pada peringkat akar umbi perlu dipertahankan. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, ini bagi memastikan sistem pentadbiran sedia ada di negeri yang berbilang kaum ini terus kukuh. Jelas Ketua Menteri, setakat ini Sarawak mempunyai seramai 38 temenggong, 85 pemanca, 481 penghulu, 5,982 ketua kaum, kapitan serta tuai rumah yang berperanan sebagai perantara menyalurkan permasalahan masyarakat selain menyebarkan inisiatif yang dilaksanakan kerajaan. Katanya, pemimpin pada peringkat akar umbi ini juga merupakan institusi pentadbiran yang diwujudkan sekian lama dan menjadikan menjadi panduan dalam mengurus hak dan adat kaum serta etnik masing-masing. Sekiranya tiang perpaduan dalam kalangan pemimpin akar umbi goyah, Dato Patinggi Abang Johari berkata ia akan memberi kesan dalam pengurusan dan pembangunan masyarakat di negeri ini. Justru tegas beliau pemimpin hendaklah menjadi panduan kepada anak-anak buah di kawasan masing-masing supaya tidak mudah terpedaya dengan tipu muslihat pihak tidak bertanggungjawab yang sengaja memecah belahkan perpaduan di Sarawak. Beliau berucap demikian semasa sesi randau bersama Ketua Menteri bersama ketua-ketua masyarakat di Kuching. Sesi randau ini bertujuan mendengar permasalahan dan keperluan di kawasan masing-masing daripada ketua-ketua masyarakat di negeri ini. Persatuan Layan Kawasan PNK berpotensi menjadi sebuah entiti pertubuhan yang kukuh dan berdaya saing. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Uga Embas, menerusi pengurusan yang berintegriti yang membolehkan PNK merekod keuntungan tahunan yang tinggi di samping meningkatkan jumlah aset masing-masing. Memberi contoh PNK Bruit di kawasan Dewan Undangan Negeri Smob, Datuk Amar Douglas memberitahu PNK itu kini memiliki aset dan wang berjumlah lebih 4 juta ringgit. Katanya pengurusan PNK Bruit wajar dicontohi oleh PNK lain di negeri ini kerana beliau percaya kejayaan sesebuah PNK bergantung pada kerjasama antara ahli sesebuah persatuan. Dengan persatuan ini, mereka dapat mengadakan perkhidmatan-perkhidmatan untuk membantu ahli-ahli Uh, supaya dia dapat uh, berusaha untuk meningkatkan pendapatan dalam keadaan sebagai seorang nelayan. Dalam pada itu, beliau memberitahu kerajaan negeri akan melaksanakan perancangan untuk membantu para nelayan di negeri ini merangkumi dari segi pembelian peralatan dan bantuan musim tengkujuh. Kementerian Pembangunan Bandar dan Sumber Asli melalui Jabatan Hutan Sarawak JHS komited mempertingkat kempen restorasi lanskap hutan. Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata, ini bagi menggalakkan setiap kawasan lesen pembalakan melaksanakan program penanaman semula pokok-pokok hutan. Hari ini untuk memastikan syarikat-syarikat uh, yang terlibat dalam uh, pembalakan ini diharuskan untuk uh, mem, uh, menjalankan restorasi perhutanan hutan ini. Mereka tahu, sooner or later they have to plan uh, with fast-growing species untuk membekal kilang-kilang mereka. Jadi ini se program di mana it is provided benefit untuk kepentingan mereka sendiri supaya mereka melabur di dalam uh melabur di dalam penanaman semula hutan ini. Beliau berkata Sarawak akan mempunyai bekalan sumber mentah sektor perhutanan yang kekal sekiranya semua pihak memberi komitmen berterusan. Datuk Len berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan majlis penyampaian sijil tamat latihan kursus sijil perhutanan pengawas hutan sesi 2 2019-2020 di Kuching. Seramai 27 orang graduan berjaya menamatkan kursus tersebut. Terdahulu berucap pengarah JHS Dato Hamdan Muhammad berkata, pihaknya sentiasa mencari pendekatan terbaik supaya program ini terus dilaksanakan bagi melahirkan tenaga kerja yang berkemahiran dalam bidang perhutanan. Sebanyak 300 buah rumah penempatan semula nelayan Semop bernilai 235 juta ringgit bakal didiami tidak lama lagi. Menurut Ahli Dewan Undang Negeri Semop, Abdullah Saidul, proses pemilihan bagi pembeli yang memenuhi syarat sedang dijalankan dan sesi temuduga akan diadakan pada 21 hingga 23 September ini di Dewan Kampung Semop. Beliau yang juga Menteri Muda Hal Ehwal Korporat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak berkata, satu unit rumah ini akan dijual pada harga RM75,000 menerusi pinjaman Agrobank. Promosi rumah tersebut terbuka kepada nelayan berusia 18 tahun ke atas selain memiliki lesen perikanan dan kad nelayan. Walau bagaimanapun, pihaknya telah mendapatkan kelonggaran bagi 127 orang nelayan yang tidak mempunyai kad nelayan untuk kelayakan permohonan pembelian rumah berkenaan. Ini telah kita buat rayuan kepada uh, Kerajaan Persekutuan supaya melonggarkan sedikit syarat supaya di akhirnya uh, 300 buah rumah di RGC dapat didiami oleh nelayan-nelayan yang sebenarnya menetap di Pulau Gruit. Abdullah Saidul ditemui pemerintah selepas mengiringi Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas melawat penempatan semula nelayan semob. Beberapa buah sekolah daif sedang dibaik pulih menerusi peruntukan RM1 bilion ringgit yang dibayar kerajaan negeri kepada kerajaan persekutuan. Justru beberapa buah sekolah di kawasan Tatau seperti zon anap yang berisiko banjir dan dikategorikan sebagai sekolah daif perlu diberikan perhatian sewajarnya. Ahli Dewan Undangan Negeri Kakus yang juga Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumi Putra Datuk John Siki Tayai berharap usaha menerusi peruntukan RM1 bilion ringgit ini membantu mengatasi isu tersebut. Kita harus memilih atau mencari tempat yang lebih tinggi supaya ini adalah untuk kebaikan terutama anak-anak dan bala cikgu atau cikgu-cikgu yang mengajar di sekolah sebut tidak menghadapi kesusahan. Memberi contoh sekolah kebangsaan SK Kuala Muput yang terletak berhampiran Sungai Anap dan Sungai Muput pernah ditinggalami air ekoran kejadian banjir besar pada tahun 2018. Datuk John Siki memberitahu demikian ketika ditemui pemberita RTM di SK Kuala Muput, Tatao. Setiap masyarakat berperanan penting menyemarakkan semangat kecintaan terhadap negara selain sentiasa memastikan perpaduan terus terpelihara. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Meluan Roland Duat Jubin berkata, semangat itu mampu dipupuk dengan menyemat lima prinsip Rukun Negara dalam diri masing-masing. Ujar Roland, hubungan erat antara satu sama lain tanpa mengira latar belakang kaum dan agama juga perlu diamalkan. Masyarakat rakyat Malaysia masih memegang teguh kepada rukun-rukun dan prinsip-prinsip negara. Jadi itu yang saya harapkan. Beliau memberitahu pemerintah selepas merasmikan program Merdeka Aid Community peringkat daerah Julau. Sementara itu, ketua-ketua masyarakat yang ditemui memberitahu penganjuran program sebegini adalah antara langkah bagi menjaga perpaduan di sesebuah negeri. Aku wakil hari masyarakat Cina Pak daerah Julau gagah. Lalu harap kita boleh bergulai kaum semua nak dia dalam aman bat pasang jolau itu. kena kita ngukuh ke kau antara siko, ngaji siko antara satu sama lain kena ngau ke negap ke komuniti bangsa. Program anjuran Jabatan Penerangan Daerah Julau diserikan dengan pengisian seperti ceramah moratorium dan pencegahan kebakaran. Sejak pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP sehingga Ogos lalu, sebanyak 674 kes buruh telah difailkan oleh Jabatan Tenaga Kerja Sarawak (JTKs). Pengarahnya Awang Raduan Awang Omar memaklumkan daripada jumlah itu 560 kes telah diselesaikan. Awang Raduan berkata, antara aduan yang diterima ialah pemberhentian kerja, gaji tidak dibayar, tuntutan gaji ganti notis dan tidak diberi cuti rehat. Ujar beliau, pelbagai inisiatif dan bantuan telah disediakan kepada golongan terjejas akibat pandemik COVID-19 ini dan kebanyakan majikan berjaya mengatasi masalah yang dihadapi oleh pekerja-pekerja mereka. Awang turut mendedahkan sehingga PKP pemulihan terdapat peningkatan majikan yang sudah membayar balik baki gaji pekerja yang tidak dapat dibayar secara penuh semasa PKP Mac lalu berikutan pengoperasian semula sektor perniagaan. Memang berlaku. Eh? Ada berlaku di mana majikan cover baliklah eh? apa yang telah tidak dibayar tersebut eh. Ah ini sedang berlaku sekarang inilah. Ah apabila majikan telah pulih, dia akan tu balik membayar balik apa yang kekurangan yang sebelum ini yang tidak didapati oleh pekerja tersebutlah. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa program khidmat masyarakat Labor Go Rural Area Program di Sebuyau. Polis Padawan menahan dua penganggur lelaki kerana memiliki dadah dalam dua pemeriksaan berasingan di Batu Kawa, Kuching, Kamis lepas. Pemangku Ketua Polis Daerah Padawan DSP Lim Jau Xiong berkata, suspek pertama berumur 30 tahun ditahan di sebuah kedai tidak bernombor di Rancangan Perumahan Rakyat Batu Kawa kira-kira pukul 11 pagi. Hasil pemeriksaan, polis menjumpai satu paket plastik Lucina yang mengandungi satu paket plastik hijau berisi ketulan kristal di syaki dada jenis syabu dengan anggaran berat 6.60 gram di dalam poket seluar suspek. Lelaki terbabit mengaku mengambil bekalan dadah kali pertama daripada seorang lelaki dari kawasan tersebut secara tunai dengan harga RM400. Sementara itu, tangkapan kedua membabitkan lelaki berumur 25 tahun ditahan di belakang kedai di Batu Kawah kira-kira pukul 11.20 pagi pemeriksaan menjumpai satu kotak rokok yang disimpan di dalam poket seluar. Kotak rokok berkenaan mengandungi dua paket plastik lusina yang setiap satu mengandungi lapan paket plastik warna merah berisi ketolan-ketolan kristal disyaki dadah jenis syabu dengan anggaran berat 5.05 gram. Turut dijumpai satu batulan kertas rokok warna putih berisi daun-daun kering disyaki dadah jenis ganja seberat 0.74 gram. Siasatan awal mendapati suspek mengambil bekalan dadah daripada seorang lelaki yang tidak dikenali melalui urusan pembayaran secara dalam talian. Kedua-dua kes disiasat di bawah Seksyen 39A, Kurungan 1, Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan A dan Seksyen 6, Akta Dadah Berbahaya 1952. Laporan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak hari ini. Bersama-sama kita membendung penularan COVID-19 terus patuh SOP PKPP. Dengan itu, saya Muhammad Aziz Rahim. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum.